Kita nak buat YouTube lah. Apa ni, saya nak buat YouTube. Kamera apa yang best? Sudahnya, haram tak buat. Sebab duk fikir pasal benda tu je kan. Tapi content tak ada. Jadi, pemula ataupun beginner, apa yang penting ialah content. Okay? Kalau korang tengok Sugu Pavitra contohnya, kan? Dia punya video gitu je kot, kan? Kan? Pakai phone punya kamera, rakam apa semua, dapat gak 800,000, 900,000 subscribers? Jadi yang penting tu sebenarnya content dulu. When it comes to technical, dia kena grow as we go. Maknanya, kita tak boleh nak start-start gambar dah cantik. Boleh nak buat macam tu kalau kita dah memang ada kepakaran tu. Tapi masalahnya kebanyakan daripada kita tak ada kepakaran tu. Jadi content ni, apa yang kita boleh offer kepada penonton? Okay? Macam-macam jenis content yang ada dekat YouTube. Tak semestinya content kena cantik. Cantik, I mean, in term of presentation. Kadang-kadang content boleh jadi buruk. Content boleh jadi tak cantik. Tapi kita suka tengok sebab content to itself sesuatu yang penting. Jadi bila orang tanya macam, oh edit pakai apa? Ni pakai apa? Saya rasa kita kena ada that back to basic punya perasaan tau. Macam kita kena kembali kepada basic kita. Kita ambil contoh lah, for example macam ML Studio ni kan. Kita tengok kamera ni lah, A7 III lah kat sini kan. Kemain mahal gila kot kamera ni kan. Body ni boleh beli motor kot. Eh, tapi kalau kita shoot content yang sama ni dengan sebuah handphone, for example, satu handphone je, output dia tetap sama kan. It's just me talking to the camera dengan suara. Itu saja dengan content. Jadi content tu yang penting sebenarnya. Kalau ada kamera RED Cinema 4K ke apa benda sekalipun, kalau apa yang kita shoot tu sekadar gambar biasa-biasa, there's no point. Ramai orang sebenarnya yang suka macam editing, macam Sam Calder lah, apalah kan, buat travelog, pompang-pompang apa semua, editing putu-putu-putu macam tu kan. Last kali, at the end of the day, orang tengok kau punya transition je. Story kau ke mana, babe? Dia tak ada that sense of storytelling dekat dalam tu. Apa sahajalah, apa sahaja disiplin dekat dalam membikin sebuah content itu, kita kena faham satu storyline. Story tu penting atau tidak? Orang nak tengok atau tidak? Kalau kita dah dapat lock yang ni, pakailah kamera apa pun, edit lah macam mana, teruk pun orang akan tengok. Jadi itulah yang pentingnya. Ah ni orang duk sembang-sembang pasal kamera apa best, kamera apa best. Lepas tu audio macam buat dekat dalam garaj kereta, apa hal? Kan? So untuk beginner yang selalu buat video dekat YouTube ke apa benda semua, invest on audio. It's the best investment that you could ever done in your life. Kalau korang nak buat video secara serius, sound sebenarnya yang membezakan anda dengan content creator yang lain. So invest on sound. Sound ni, kalau gambar kau teruk macam mana pun, kalau sound sedap, jalan. Confirm okay. Kalau video cantik, sound tak dengar apa, macam macam tu je, tak boleh. Practice on sound dulu. Sebab tu podcast boleh jalan. Podcast tak ada gambar pun boleh jalan. So video, kalau sound cantik, confirm jalan. Okay, in conclusion, kalau kita ada bajet yang sikit, beli kamera yang biasa-biasa, fokus on jalan cerita. Focus on story, focus on content. Tu yang lebih penting sebenarnya. Kamera ni secondary. Nanti in future bila content korang dah buat duit, then korang boleh upgrade.